Pejabat Kesihatan Daerah akan menentukan sama ada terdapat keperluan menutup sesebuah taman asuhan kanak-kanak, TASKA dan taman didikan kanak-kanak TADIKA susulan peningkatan kes penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata pihaknya sudah menjangkakan peningkatan kes apabila sektor pendidikan kembali dibuka. Ujarnya sejak awal tahun ini hingga semalam, kes HFMD mencatatkan peningkatan apabila merekodkan sebanyak 28,957 kes di seluruh negara pada minggu epid ke-19 berbanding keseluruhan tahun lalu hanya 4,239 kes. Tetapi memang dijangkakan sebab tahun lepas banyak perintah kawalan pergerakan, tak boleh keluar. So sekarang ini bila dibenarkan keluar, lebih-lebih lagi dengan dibuka sektor pendidikan dan sebagainya, maka kes HFMD ini akan meningkat. Dalam laporan media sebelum ini, KKM merekodkan sebanyak 22,463 kes penyakit HFMD pada minggu epid ke-17. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dilaporkan berkata, ia membabitkan peningkatan hampir 13 kali ganda berbanding tempoh sama pada tahun 2021. Tambah Khairi lagi, hebahan mengenai titik panas HFMD akan dimaklumkan di aplikasi MySejahtera sebagai langkah berjaga-jaga. Setakat ini, penularan HFMD dalam kalangan kanak-kanak bawah usia 7 tahun di Selangor kini sudah melebihi paras amaran. Ia membabitkan penularan dalam kalangan 118 kluster dengan 95% daripadanya adalah TADIKA, TASKA serta Pusat Jagaan Harian Kanak-kanak. Sambutan Aidilfitri membabitkan perkumpulan ramai antara penyumbang peningkatan penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD dalam kalangan kanak-kanak ketika ini. Menurut pakar kesihatan, meskipun simptom awal wabak mula dikesan, namun terdapat ibu bapa yang tidak melakukan proses isolasi. Pakar Kesihatan Awam Universiti Putra Malaysia UPM Profesor Madya Dr. Malina Osman berkata, mereka yang terdedah dengan interaksi sosial berisiko untuk mendapat jangkitan. Seterusnya boleh merebak ke lokasi lain seperti pusat jagaan kanak-kanak. Baru-baru ini kita menyambutnya sambutan Aidilfitri, banyak interaksi sosial dan sebelum itu persediaan pada bulan Ramadan pergi membeli belah dan sebagainya. Jadi kanak-kanak ramai yang terlibat berada di tempat awam dan kadang-kadang kita dapati walaupun kanak-kanak tak apa-apa sihat, ya, ada juga ibu bapa yang juga membawa mereka. Tambah beliau, penyakit berkenaan cepat menular dalam kalangan kanak-kanak, terutamanya mereka di bawah usia 6 tahun. Risiko golongan berkenaan dijangkiti wabak terbabit tinggi disebabkan penilaian kesihatan kendiri masih belum boleh dilakukan. Justru ibu bapa bertanggungjawab bagi memastikan tahap kebersihan dan kesihatan anak-anak mereka pada tahap terbaik. Dan pastikan kita sentiasa mengamalkan kebersihan tangan yang baik apabila kita menyentuh tempat-tempat yang kerap disentuh, ya, dekat tempat-tempat awam. Pastikan kita selalu membersihkan tangan dengan hand sanitizer ataupun mencuci tangan menggunakan air dan sabun yang baik. Sekiranya kita selepas menguruskan lampin pakai buang anak kita, pastikan kita sentiasa membersihkan tangan kita. Kebiasaannya gejala HFMD bersifat ringan iaitu demam diikuti ruam pada tangan, kaki, mulut dan lidah. Selain itu mengalami masalah di saluran pernafasan, muntah, cirit-birit serta kurang selera makan.